Pandai-pandai. Okey, insyaAllah. Selamat pagi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Saya akan bagi gambaran yang semua tentang apakah dia KAIKO dan bagaimana kita boleh melaksanakan KAIKO di penjara dengan berkesan. Jadi sebelum saya mula, berapa orang yang pernah datang berkursus dengan saya? Angkat tangan. Bagus. Yang tak pernah berkursus dengan saya, tak pernah dengar. Wah, majoritinya. Ini memang susah kerana setengahnya pernah kena KAIKO. Yang setengah lagi tak kena KAIKO. Jadi kuliah saya ialah berdasarkan audit lah. Kalau dia kena KAIKO, cara penyampaian saya lain. Kalau tak kena KAIKO, lain juga. Sekarang campur-campur. Jadi yang saya cuba buat, saya cuba sedaya upaya lah, supaya dapat keseimbangan, supaya yang tak pernah datang KAIKO juga boleh faham. Okey? Dan cara saya buat ialah berinteraksi, bukan hanya satu sekali, bukan hanya bagi drama, tapi berinteraksi. Okey? Ya. KAIKO, KYKO. Bagi yang tak kena KAIKO, KAIKO ialah kata singkat dalam bahasa Inggeris ialah kena diri, kena orang lain. Know yourself, know others. Kalau kita nak menguruskan atau memulihkan baduan dengan berkesan, kita mesti kenali peribadi baduan. Kita juga mesti kenali diri, belum lagi. Nampaknya kenal diri akan mungkin ada projek lah untuk kenal diri lah. Kerana kalau kita kenal orang baduan dan kenal diri, semua urusan kita dengan baduan akan berjalan. Kalau kita kenal diri tetapi tak kenal baduan, setiap urusan baduan, urusan pemulihan baduan yang berjaya akan berlakunya satu kekalahan. Kalau kita tak kenal diri dan tak kenal baduan, semua urusan pemulihan baduan akan gagal. Itulah mengikut Sunze. Sunze lah. Jadi know yourself, know others diciptakan berdasarkan semua teori. Teori-teori barat campur teori-teori timur. Itu sebabnya diciptakan oleh semua teori peribadi barat dan ada 6 sekolah peribadi barat. 6 sekolahnya iaitu teori psikodinamik,
humanistic, behavioral atau perlakuan, behavioral, traits, biological, and evolutionary. Dan satu lagi ialah kognitif. Ini teori-teori barat lah. Teori-teori barat. Campur timur, yaitu yin yang. Teori yin yang teori. Okey. Nah, apa yang berlaku ialah kebanyakan peribadi, penilaian peribadi hanya dicipta berdasarkan kepada satu teori saja. Kalau kita hasilkan alat penilaian berdasarkan satu teori, kita tak boleh nampak peribadi orang itu keseluruhannya. Benarkah anda mendengar apa itu dongeng 6 orang buta yang cuba menduga apakah bentuk gajah? Ya, seorang buta tersentuh perut gajah dan kata gajah itu macam dinding. Seorang lagi sentuh kaki dia kata gajah macam batang pokok, dan seterusnya. Dan dari situ mereka cuba meramalkan perilaku manusia. Dan bagi saya tak pandang salah, kita tak boleh nampak semua. Kalau kita boleh nampak semua, kita tak boleh beramalkan semua sifat-sifat psikologi manusia. Nampak? Itu sebabnya Kaiko dibentuk untuk beratasi limitasi alat-alat instrumen peribadi yang sedia ada. Jelas? Jadi apa yang Kaiko buat ialah Kaiko menggabungkan semua teori. Kalau kita gabungkan semua teori, jelaslah kita boleh nampak peribadi manusia. Setuju? Semua bahagian. Jadi bila saya gabungkan apa yang saya dapati ialah semuanya lihat bahagian-bahagian itu dan semuanya ada kaitan. Kita nampak seluruh manusia dan manusia kita boleh meramalkan semua sifat peribadi manusia. Nampak? Itu biasanya. Dan kita gabungkan Kaiko juga gunakan mengukur sifat fitrah. Maksudnya sifat-sifat yang diperturunkan daripada nenek moyang kita. Sifat semula jadi, nature behavior. Kaiko juga dinamik. Dinamik ialah sifat-sifat yang dipelajari. Sifat-sifat yang dipelajari daripada reaksi kita terhadap alam persekitaran, sekeliling lah, alam sekeliling. Okay? Misalnya, kalau anda dibesarkan dalam alam persekitaran yang selesa, yang baik, sifat-sifat yang baik akan terbentuk. Kalau dibesarkan dalam alam persekitaran yang beracuni, sifat-sifat yang kurang baik akan terbentuk. Itu sebabnya manusia tidak sempurna. Jelas? Dan kalau misalnya alam
persekitaran yang terlalu meracuni atau toksik, orang itu akan sakit mental. Macam sekarang, alam persekitaran hidup kita sangat-sangat toksik. Covid dah, barang harga naik lah, macam-macam yang tak baik berlaku. Itu sebabnya ada orang bunuh diri, ada orang cerai, ada orang buat demonstrasi. Jadi dari segi kesihatan mental, telah misalnya telah berlakulah. Jelas. Sama juga kita bisa faham. Di penjara juga penting juga. Alam persekitaran di penjara juga penting. Kalau misalnya sel-sel badan itu terlalu tersesak, itu meracuni. Kalau kita tak ambil berat untuk membantu mereka, itu pun yang menyumbang kepada meracuni alam persekitaran di sini. Faham tak? Jadi kalau kita nak bantu mereka, kita mesti menghasilkan alam persekitaran yang selesa supaya badan itu berubah. Dan alam persekitaran yang selesa ialah beri ke manusia. Kita mesti ada. Kalau tidak, susah kita tak bolehkan mereka. Setuju? Okey? Ada soalan? Tak ada soalan. Nah, daripada sini saya hasilkan 5 dimensi. Daripada gabungan teori-teori ini, saya dapat 5 dimensi. Yaitu dimensi aktualisasi diri. Egocentric. Sociocentric. Security. Dan kelima, complexity. Daripada gabungan diri-diri. Faham tak? Tapi ada satu yang saya tak masuk. Saya tak masuk dalam sistem Kaito. Mungkin akan saya masuk pada masa depan. Ialah lagi satu diri yang lebih tinggi daripada aktualisasi diri, ialah keperluan ibadah. Itu yang paling tinggi lah. Percaya kepada Allah. Ya, saya tak masuk kerana orang akan tanya saya bagaimana you buktikan wujud yang ada. Saya tak boleh buktikan. Itu salah satu di luar kebolehan atau keupayaan manusia, keupayaan manusia. Setuju? Itu yang paling tinggi. Keperluan ibadat lebih tinggi daripada aktualisasi. Tapi dalam konteks sekarang hanya ini saja dan saya akan jelaskan. Jelas? Jelas kan? Ada soalan? Okey. Jadi apa yang kita buat dan saya buat ialah saya akan ada kod. Aktualisasi diri ialah SA. Ini kodnya. Kod pribadi SA maksud self actualization. Jelas? Egocentric. Egocentric personality. Kodnya SO. Social-centric personality. Security SE. Complexity C.
Nah, ini kod 5 dimensi. Faham? Faham? Ha? Terpaksa saya buat macam ini ya, kerana orang tak tahu apa kaitu. yang belum kenal kalkul itu sebab saya ajar. Acuan asasi diri, bila kita keluarkan satu konsep pastinya acuan asasi diri, kita mesti memahami apa maksudnya, apa maksud atau tarikh. Ya, yang pernah berkursus dengan saya. Siapa di sini boleh beri tarikh acuan asasi diri? Ya, siapa? Yang datang berkursus dengan saya. Apa definisinya? Tak tahu definisinya. Apa? Yang datang berkursus. Ya, dia apa? Didefinisikan sebagai apa? Kehendak, keperluan, kemauan dan motivasi untuk pencapaian, untuk percaya atau untuk orientasi pencapaian atau orientasi kejayaan. Itu keperluan, kehendak kita mau berjaya. Kita nak mencapai satu dalam hidup kita. Dan ini orientasi kejayaan, orientasi pencapaian disokong oleh psikologi barat. Misalnya yang menyokong ialah McCallum, need for affiliation, need for achievement, atau Murray, achievement needs. Maksud ada psikologi yang menyokong konsep ini. Jelas? Kedua, pertumbuhan diri. Pertumbuhan diri maksudnya ada keinginan yang kuat untuk mencari ilmu, untuk mencari kemahiran hingga dia menjadi orang yang berkompeten. Okey? Dan ini disokong oleh Clayton Adama, seorang lagi psikologis. Ya. Ketiga, kepuasan diri disokong oleh Abraham Maslow. Self-fulfillment, self-satisfaction. Ethics and morals. Ethics and moral disokong oleh Etikala, disokong oleh Stacy Adam, seorang psikologis. Yang kelima, pemikiran kritikal. Pemikiran kritikal adalah pemikiran rasional, disokong oleh orang seperti Sigmund Freud juga. Dia kata orang yang sehat mental, sehat dari segi mental, dia pemikiran itu rasional. Orang yang kurang sehat dari segi mental, pemikirannya tak rasional. Faham tak? Jadi setiap ini dikenali sebagai
sebagai faktor atau subdimensi. Jelas? Jelas? Jadi apa yang kita buat, kita subdimensi, kita juga bagi kod. Maksudnya orientasi jaya dan orientasi pencapaian SA1. SA1. Kalau pertumbuhan diri, SA2. Kepuasan diri, SA3. Ethics and moral, SA4. Dan pemikiran kritikal rasional, SA5. Maksudnya apa yang kita buat, kita tukarkan dimensi kepada kod subdimensi atau kod faktor. Jelas? Jelas? Ya. Jadi setiap kod, setiap faktor, kalau kita lihat, setiap faktor ada definisinya. Kalau you lihat dari segi laporan, ada tarif bagi setiap faktor. Jelas? Misalnya orientasi kejayaan. Orientasi kejayaan dan pencapaian. Apakah sifat-sifat yang orang itu bisa ada supaya dia bersifat orientasi kejayaan? Apakah sifatnya? Sifat yang pertama ialah apa? Dia akan apa? Dia akan mempunyai matlamat hidup. Apakah matlamat hidup saya? Apa yang saya mahu? Dia harus bekerja keras untuk mencapai matlamatnya. Itu satu sifat. Nampak? Lagi dia mesti teruja untuk mencapai matlamat. Passion, work passion. Matlamat atau objektif lah. Lagi dia mesti menjadi manusia yang rasional, yang dapat membezakan mana yang benar, mana yang salah, mana yang suci, mana yang tak suci. Faham tak? Yang berdosa, dia mesti tahu the difference between the right and the wrong. Dan akhirnya dia mesti mempunyai etika dan integriti. Orang ini boleh dipercayai, bermoral tinggi. Nampak? Jadi inilah yang kita lihat. Kalau laporan ini ya, yang kita lihat. Jadi manusia yang mempunyai pencapaian atau prestasi yang tinggi ialah manusia yang baik. Manusia yang mempunyai sifat-sifat yang baik. Setuju tak? Kalau kita lihat ini, dia rajin, dia kerja keras, dia kerja hasilan, dia nak membuat perubahan yang lebih baik kepada dunia ini. Dia nak semua sifat-sifat yang baik. Jadi high SA maksudnya orang ini dia mempunyai
Banyak sifat yang baik daripada yang jahat. Jelas? Jelas? Tetapi dalam pengukuran isolasi diri, kita keluarkan item-item dalam Likert scale. 7-1, sangat setuju, tak setuju, sangat tak setuju. Kalau high essay, kita dapat dari sini Likert kita buat purata, dan di situ kita tahu orang ini dia mempunyai aktualisasi yang tinggi. Ini orang dia agak tinggi FSA. BSA purata biasa saja. BSA agak rendah. Low SA rendah. Low SA rendah. Low self-actualization di dalam bahasa Inggeris. Kan? So, bila you buat penilaian, kita bisa lihat kalau orang ini kita nak buat pertumbuhan diri, kalau orang ini dah pinat belajar, dah asyik, seterusnya, wah, high essay. Kadang agak minat lah, bukan terlalu minat, tapi agak sahaja. Dia FSA. Kalau kadang-kadang dia minat, kadang-kadang dia tak minat, tak konsisten, dia kita tulis BSA. Kalau dia tak tarik kepada program-program pemulihan, BSA, maksudnya agak rendah. Kalau dia langsung tak berminat, low essay. Kalau lagi sini paduan, kalau dia mau berubah, kita boleh lihat tau, jelas tak? Jelas tak? Orang yang mau berubah, dia semua ni, dia akan belajar. Bila kita bagi dia program, dia tertarik. Dia mau belajar, dia asyik. Dia mau berubah. Dia nak cari ilmu. Kalau kita ajar dia kemahiran hidup, wah, dia asyik, dia mau belajar. Ini orang, dia mau berubah. Dia ini orang, dia ambil inisiatif. Tak payah disuruh-suruh dia buat sesuatu. Dia mempunyai ethics, moral, dia tak menipu, dia tak membohong, dia orang yang jujur, ikhlas. Dan dia orang yang mempunyai pemikiran yang rasional. Bila kita ajar dia terima. Dia insaf. Dia bertaubat. Dia menyesal apa yang berlaku. Yang dibuat oleh mereka di masa lapang. Kalau manual ini mempunyai aktualisasi diri yang tinggi, bagus, manual ini akan berubah. Jadi kita golongkan manual ini sebagai manual, di sini dia kata menerima. Menerima maksudnya, dan menerima apa yang berlaku, dia mau berubah, dia mau menjadi manusia yang berfungsi. Faham tak? Faham tak? Seterusnya kita tahu ini bagusnya. Pada ini kita bagi dia maybe satu kriteria yang ini. Okey. Tak perlu dia security wise. Boleh. Tengok lagi yang lain juga. Boleh bentuk minimum security. Kita bagi dia kebebasan yang lebih. Faham? Karena dia mau berubah. Kita boleh hantar dia ke syarikat-syarikat swasta untuk bekerja di bawah kawalan warden. In other words, we find a job for him. He learns a job. Because he wants to change. Lagi mungkin kita bagi dia parole, layak untuk parole, layak untuk memperkembangkan diri
Misalnya dari kita tak latih dia hingga dia menjadi seorang yang boleh berdiri kali. Jadi apa yang kita lihat ini, orang ini dia tak yakin, kita bina keyakinan diri dia. Faham tak? Faham tak? Maksudnya kalau dia tak pandai campur, kita ajarnya bagaimana bergaul. Maksudnya kita boleh mencari ikhtiar. Dan bila kita kena pastikan kelemahan mereka, kita boleh melatih mereka melalui latihan supaya dia mencari manusia yang lebih kuat dari segi peribadi, yang yakin diri dia. Keluar dia boleh berdiri. Jelas? Jelas? Sangat penting ialah ini, dimensi ini paling penting lagi. Kalau nilai, kalau SSA bolehlah, tapi boleh diperbaiki juga. Kalau low SA, bahaya. Low SA apa? Dia mau berbicara, dia tak mau berbicara. Bagi low SA, dia kata ayah, giant, gagak, terserah kepada takdir. Dan tak perlu dia berusaha. Nampak? Ada masalah apa hidup tak? Dia tak ada. Dia tak ada masalah hidup. Dia is a drifter. Faham tak? Dia frust, tekanan jiwa. Ada etik tak? Tak ada etik. Kalau low AC, dia bohong, dia curi, macam-macam lah. Tipu, macam-macam lah yang berlaku. Faham tak? Faham tak? Pemikiran tak rasional, tak logik, tak masuk akal. Nampak? Saya harap anda akan gunakan dimensi ini untuk memilih politikus kita. Kalau you boleh memilih politikus yang punya high SA, bagus. Negara kita akan selamat. Setuju? Pemimpin dan politikus yang mempunyai aktualisasi diri yang tinggi. Kalau kita pilih politikus yang low SA, matilah kita. Itu sebabnya rakyat semua susah. Kerana mereka hanya pentingkan diri sendiri, tipu, macam-macam berlaku. Setuju? Tapi bahaya. Ada juga politikus dinamik aktualisasi diri. Dinamik maksudnya dia berjuang sikit, dia membuat keputusan lah, sama ada nak memberi atau mengambil daripada masyarakat, daripada kita, masyarakat umum. Itu DSA. Ramai yang boleh DSA. Kalau nampak dia pun buat baik, dia pun buat jahat. Tapi itu pilihan dia lah. DSA ini bahaya. Ini orang di DSA ini dia otak tajam. Itu keadaan lah. Faham tak? Faham tak? Bukan hanya untuk imej lah. Sebenarnya kaitu untuk semua urusan hidup kita. Jelas? Ada soalan? Soalan? Kalau kita lihat low SA dan kita bila nilai ini dan keputusannya ya low SA, dia ialah degil atau tegang. Dalam bahasa Inggeris, they are hardcore criminals. Not the hardcore. Suka nak buat, dia tak mau buat. Kalau kita lain dia baik pun dia pun tak mau. Dia matilah kita. Hardcore. Jadi bagaimana membolehkan mereka? Ada cara. Hukum atau hadiah.
Kalau you buat salah, hukum. Kalau you buat betul, kita hanya terlibat. Kaunseling pun dalam guna. Psikoterapi itu pun dalam guna. Kalau dia DSA. Kalau low SA, kalau bukan DSA, mungkin dia dipelajari. Mungkin kaunseling, psikoterapi, mungkin berkesan. Kalau tidak, tak berkesan. Nampak? Setuju? Kalau tak setuju, tembak saya tahu. Jangan semua menerima. Tak cukup orang tembak saya. Okey. Ya, jangan menerima bulak-bulak. Dia tembak. Jelas? Jelas? Jelas tentang dimensi satu? Jelas tak? Tapi ada, walaupun ini dimensi ini juga ada yang dikatakan SAD. SAD ialah kod untuk orang yang sakit mental, gangguan pribadi. Kalau orang ini dia terlalu teruja untuk berjaya, dia akan gila kerja. Ini sudah menjadi penyakit. Gila kerja, work overload, maksudnya dia menerima kerja sampai beban kerja yang begitu berat sampai dia letih, sampai dia sampai dia ada stres, tekanan jiwa, atau dia tak puas dengan matlamat yang ditentukannya, dia merungrotkan matlamat hingga begitu tinggi hingga dia tak boleh mencapai. Orang ini dia sakit mental. Ada tak? Bantuan tak ada lah, tapi di luar ada. Ada yang menjadi CEO lah, ketua pemimpin ada. Ada yang kerja sampai dia sampai mati pun tak apalah. Kalau kerja dah tak senang. Ada tak? Kalau macam itu, aktualisasi diri sudah menjadi gangguan aktualisasi diri yang tinggi. Faham tak? Kalau orang itu dia orientasi pencapaian itu sangat rendah, sampai dia tak peduli dalam hidupnya. Dia tak ada kerja, tak ada matlamat hidup, tak mau hidup yang bermakna. Dia berana di sini, jalan di sini, jalan di sana, menjadi sampah masyarakat. Itu pun sakit mental. Faham tak? Macam di Amerika, ramai yang sakit mental lah, itu hopeless. Itu sakit mental dia orang. Faham tak? Itu sebab dia jadi hopeless, dia tak mau kerja macam-macam. It's an abnormal behavior. Setuju? Jelas? Sebelum saya masuk dimensi yang kedua, boleh faham? Yang tak datang berkursus dengan saya, boleh faham apa yang saya sampaikan? Boleh tak? Kalau tak boleh, tanya tak? Ini tugas saya lah. Itu sebabnya saya kata penyampaian saya berbeza-beza, terletak kepada kumpulan. Kalau you semua tahu, saya ajar lagi. Ya, kalau tak tahu langsung semua, saya penyampaian saya pun lain. Ya, kalau tidak nanti you bingung. Nanti saya ajar lain. Tak tahu itu sebabnya saya abarkan kangkung. Kena orang-orang yang berkhusus dengan saya. Baru saya bagi. Siap?
Ya. Selamat pagi Tuan. Saya nak tanya berkenaan dengan self-actualization ni. Perkaitan dia dengan jati diri seorang individu. Jadi ada tak any empirical study ke ataupun apa-apa berkenaan dengan research berkenaan dengan perkara ini, perkaitan di antara jati diri dan juga self-actualization. So, minta Dr. ulas. Kalau kita lihat sifat-sifat manusia dipengaruhi oleh dua unsur. Satu ialah sifat lahiriah. Maksudnya diperturunkan daripada nenek moyang kita. Jadi sama ada kita cerdik atau tercerdik, nenek moyang kita cerdik, kecerdikannya, sifatnya diperturunkan dan kita dapat. Itu yang membentuk. Ada satu kumpulan lah. Dia kata sifat lahirnya tak boleh ubah. Kerana itu lahir, itu part of you. You are born like that. There's one school of thought. Itu satu research. Ada another group yang kata semua sifat-sifat yang kita ada ialah sifat-sifat yang dipelajari daripada pengalaman yang pahit, pengalaman yang manis dan seterusnya yang membentuk sifat saya. Ya, misalnya kita lawan bos. Setiap kali kita lawan bos menyusahkan kita. Tiba-tiba kita ubah. Kita bodek dah sikit, wah lain. Layannya lain. Kita belajar. Jangan lain kali jangan kita lawan. Kita bodek lah. Bila kita bodek, dalam hati kita kata fuck you. Maksudnya dia akan memakai topi. Bukan dia yang sebelah. False self come out. Nampak? This is what happened. Inside your heart, was nice style, no, very nice to you, no. Ya, jelas tak? Ini semuanya dipelajari. Faham tak? Jadi kalau kita nak dan nak tahu, kita mesti, kalau kita nak menilai pelakuan yang sebenarnya, kita mesti lihat daripada interaksi, sifat lahiriah dan sifat-sifat yang dipelajari. Faham tak? Kerana campur ini equal sifat sebenarnya atau the real self. Faham tak? The real self can be changed into two. The genuine self is you. Genuine self, that's you. And the false self, you put up a show. You put up a false self. Nampak tak? Nampak tak? Nah, you boleh lihat politikus kita lah. Saya tak sebut nama lah. Saya berjuang kerana you. Kerana saya nak sayang you. Kerana saya apa-apa untuk kepentingan you. Ini dia cakap saja. Bila dia berkuasa, dia grounding untuk diri sendiri. Saya jangan grounding. Itulah force-nya. Pakai banyak topi. Cakap tak serupa bikin. Nampak tak? Nampak tak? Itu sebab dia sangat-sangat penting kita harus dididik supaya kita dapat membezakan yang baik dan yang kurang baik. Setuju?
Setuju? Kalau kita salah memilih pemimpin, kita yang disalahkan kerana kita pilih dia lah. Ya tak? Kita bisa tahu mana politikus yang baik, HC plus HSA. Nanti akan saya sama. Politikus yang jahat ialah HC plus DSA atau low SA. Hati-hati. So haraplah pada masa akan datang kita akan gunakan alat KAIKO untuk memilih politikus. Boleh tak? Jelas? Itu penting. Kerana apa yang mereka buat akan membawa kesan yang baik atau buruk untuk anak generasi yang muda. Ya, sebenarnya sedikitlah KAIKO hanya ada 2 peringkat. Satu peringkat ialah kita di dunia ini kita cuba memuaskan keperluan duniawi. Satu lagi ialah keperluan aktualisasi dan ibadah. Kalau keperluan duniawi ialah kita cuba memuaskan ego kita memuaskan sosial kita, security kita dan kelangsungan hidup kita. Setuju? Ini semua keperluan, ini semua ialah keperluan duniawi. Setuju tak? Kalau kita nak puaskan semua ini di bawah, di peringkat bawah ini, kita gila. Gila apa? Gila kuasa, gila wang. Kalau kita gila kuasa, gila wang, dan kita mempunyai otak yang cerdik, kita boleh menggaut duit yang banyak daripada orang-orang yang kurang berfikirlah. Orang yang simple, orang yang sederhana. Nampak tak? Jadi inilah mereka pentingkan. Dan dia mau lebih lagi sampai dia boleh bergerak ke keperluan atau asasi dan ibadah. Dan sayangnya bila saya kaji lah, 99% pemimpin di dunia ini adalah golongan ini. You setuju? 99%. Termasuk Putin, termasuk Zelensky. Ya, gila kuasa, gila duit. Termasuk Pelosi. Pelosi ini orang tua datang sini ya, dia bawa kacau sampai Taiwan dan China berperang, dia akan jadi kaya. Dia syarikat saya beli. Tapi kalau terus peperangan yang ketiga, saya dan awak tak ada di sini lagi. Kita semua akan mau. Setuju tak? Setuju tak? Jadi yang nampaknya dalam dunia ini hidup kita di sini sementara. Bila masa kita boleh mati dah. Faham tak? Kita tak boleh berkawan nasib kita Bila masa peperangan ketiga pom habis tak, bye-bye. Setuju tak? Itu sebabnya dalam hidup saya kata jangan gila kuasa, gila wang. Kerana dunia ini dunia fana, dunia sementara. Semua orang mesti mati.
Telajar datang, telajar pergi. Setuju? Orang harta benda boleh bawa, tak boleh. Ya tak? Tetapi bila you meninggal dan you sampai gila wang, gila masa, gila kuasa dan seterusnya, apa yang ditinggalkan ialah nama yang busuk. Harimau mati tinggal belalang, manusia mati tinggal nama. Setuju tak? Supaya bila kita mati orang ingat, oh ini orang lah, oh baik orangnya, tinggal nama, ini orang baiknya. Jangan kita mati orang kata, oh ya elok lah, very happy. Itu ya, ada setengah kawan saya yang kata setengah pemimpin yang jahat yang buat negara kita macam ini. Kalau dia mati ya, saya nak kencing dalam di kuburnya. Tapi orang itu yang bercakap dengan saya nak kencing pemimpin yang jahat, dia mati sekarang. Pemimpin yang dia mau kencing kuburnya masih hidup. Nampak tak? Ini yang berlaku. Setuju? Bila kita sampai sini ke bulan ibadat, wang dan kuasa tak penting lagi. Wang dan kuasa tak penting lagi. Kerana kalau mereka sudah sampai spiritual ni, kepulauan spiritual, segala tingkah lakunya, segala yang dia buat adalah untuk kepentingan orang umum. Dia meletakkan nasib orang umum lebih daripada nasib dia, nasib keluarganya dan nasib kroninya. Faham tak? Inilah pemimpin yang kita mesti cari, tahu? Jadi itu sebabnya saya galakkan semuanya mesti aktif dalam politik. Maksudnya you mesti memilih. Kalau you tak memilih ya, you jangan salahkan kalau nasib yang dapat tertimpa kepada anda. Setuju tak? Setuju tak? Tak ada puasa. Okay. Alright, siapa nanya, just a little bit up lah. Jelas? Ada soalan lagi? Setuju? Okay, yang lain. Baik, dimensi yang kedua yang saya ajar ialah egocentric. Egocentric yang paling pertama kali kita mesti buat tarifnya. Apakah definisi egocentric? Apakah definisinya? Now, egocentric ditarifkan sebagai keperluan, kemauan, kehendak, motivasi untuk apa? Untuk berkuasa. The need of power. Untuk berkuasa. Orang yang mau berkuasa. Untuk berkuasa, apa lagi? Untuk berkuasa, status, recognition, the need for power, necklaces, image, lagi dominance, dan taking charge. Maksudnya taking charge. Maksudnya, inilah maksudnya ego. You want to have power, you want to have status, you want recognition, you want titles, you're dominant, you want to direct and become a leader, you prefer to be leader, you want to take charge. Itulah ego. Jelas? Dan bila kita ukur egocentric, magnitude-nya, intensity-nya high egocentric. FE, fairly egocentric. EE,
average atau moderate egocentric, and then BE very low egocentric, and low E low egocentric. Maksudnya bila kita menilai dimensi yang kedua, kita perhatikan kelakuan anda. Kalau Badut ini dah selalu mau menang, dia mau menjadi pemimpin, dia cakap besar, ini hai, mendabik dada, dalam kumpulan dia yang mau buat keputusan. Tidak, maksudnya egocentrik ialah orang yang mempunyai potensi menjadi pemimpin. Ada tak? Tapi kalau low ego, dia tak mau jadi pemimpin. Orang ego dia mau jadi pengikut. Orang ini dia merendahkan diri, dia segan seru, tahu tak? Dia tak mau menuntut unjuk dan ikut saja. Ya tak? Ada tak? Itu biasanya. Faham tak? Dia kurang yakin diri. Orang itu dia tak yakin diri, dan dia selalu easily give up, mudah putus asa. Nampak? Itulah itu. Kalau Haid dia tak putus asa, dia berazam. Dia berazam yang kuat, keazaman yang kuat. Resilient, perseverance, strong will, tough. Faham tak? Yang dibani, itulah yang berbeza. Nampak? Dalam ego kita buat subdimensi. Subdimensinya atau faktornya ialah satu yang saya buat ialah keyakinan diri. Kalau orang ini mempunyai ego kuat, dia yakin kepada diri sendiri, dia percaya kepada keupayaan dan kuasa diri sendiri. Kalau dia low ego, tak yakin, tak percaya. Kalau bawa keputusan, dia akan berujuk kepada ibu bapanya, kepada kawan-kawannya. Ada tak? Kalau ego kuat, yang kedua yang saya ukur dalam ego ialah mental toughness. Mental toughness ialah pemikiran yang mental yang kuat. Kalau dia nak buat sesuatu, dia akan buat sehingga dia berjaya. Kalau dia jatuh, dia akan bangun. Jatuh akan bangun sampai dia berjaya. Itulah mental toughness. Very strong determination, very strong will. Nampak? Jelas? Kalau low E, weak mental, very weak, faint-hearted. Kalau face a little bit of hardship, give up, don't do anymore. Jelas? Easily lose hope. Nampak? Jelas? Yang ketiga ialah image. Self image. Maksudnya high E, orang ini nampak. Kalau kita pergi parti, wah you benar nampak dia. Dia menunjukkan diri supaya semua orang boleh nampak. Ya, low image, dia ikut belakang saja. Diam. Bila pergi parti yang mungkin kita tak tahu siapa ada dia di sana, kerana dia ni ya, low image.
background, put in the background. Demanding, maksudnya apa dia mau, dia akan suarakan. Kalau you misalnya you cuba melanggar ke haknya, dia akan berdiri dan dia akan lawan. Faham tak? Sedangkan low E, dia accommodating, menerima, dan yang akhirnya ialah dia take charge, dia mengambil alih. Maksudnya orang ini dia mau menjadi pemimpin, dia mau memberi arahan, dia mau mengawal manusia, mengawal persekitaran. Itu high E. Low E tak mahu. Saya lebih suka ikut saja, menerima arahan. Okey, dia mau saya kalau dia tak yakin diri. Nampak? Jelas? Boleh beza kan? Boleh ya? Okey. Kalau misalnya orang ini dia terlalu tinggi, overly high, dia jadi megalomania, gila kuasa. Menteri kuasa okey, tapi jangan gila kuasa lah. Kalau orang itu gila kuasa, ada lagi simptom-simptom seperti grandiose delusion. Saya betul, yang lain semua salah. Saya hanya boleh bermimpi, yang lain tak boleh. This is what happened. Ya tak? Sampai 100 tahun lagi mau bermimpi. Aduh, matilah. Itu sudah jadi grandiose illusion. Faham tak? Kalau terlalu ego terlalu rendah, dia akan putus asa. Kalau terlalu dia jadi gangguan lah. Misal orang itu dia sudah hidup, hilang harapannya, dia tak ada perasaan lagi, dia mati. Jadi kalau low ED masih bisa dijadikan gangguan, ialah salah satu tanda orang yang nak membunuh diri. Faham tak? Jadi antara panduan, kalau dia ego sangat rendah, terlalu rendah, sudah putus asa, hidup tak ada beban lagi, tak ada perasaan lagi, itu salah satu tanda. Desperate. Itu sebabnya kalau kita nak kena pastikan, salah satu tanda yang menyebabkan orang itu membunuh diri, kita lihat pada gangguannya. Gangguan low. Faham tak? Terlalu tinggi pun tak lawan, terlalu rendah pun tak lawan. Setuju? Ini daripada teori yin yang. Too much yin, too little yang. Too much yang and too little yin, off balance. That's why it's a disorder. Faham tak? Jelas? Okey. Dan mengapa kita bisa tahu semua ini? Kita lihatlah keadaannya. Kalau orang ini dia high E, high SA, semua sifat-sifat yang baik kita nampak. High E, high SA maksudnya dia more ambitious, dia wants to be a pemimpin, dia is decisive, dia wants to take charge. Semua sifat-sifat yang baik. Kalau high E tanpa low SA, orang ini dia yakin diri, dia mau status, dia mau take charge, dia berani, tapi low SA is unreasonable, is unethical.
has no ability in life, he doesn't want meaning in life, he's not interested to do anything, and he's frustrated. Okay, kalau kita lihat sifat-sifat high E campur low SA ialah sifat-sifat macam bully, violent, aggressive, sadistic. Semua sifat-sifat yang jahat. Okay, kita nampak. Setuju? Setuju? Jadi dalam Kaiko, kalau saya gunakan satu kod untuk menginterpretasikan kelakuan you, saya hanya nampak 20% pribadi. That's why I don't agree with one theory. They see 20% I just have to predict your whole behavior. Kalau saya gunakan dua kod, misalnya SA plus E, I see 40% of your behavior. 40% dibanding dan saya nampak. Kalau saya gunakan tiga kod, SA, tapo E, tapo SO, saya gunakan 60% kelakuan manusia. Saya nampak. Kalau 4 kod, 80%. Kalau 5 kod, maksud di mana dia akan kod ada 100%. 100% of your behavior. Bila saya gunakan 5 kod untuk meneramalkan kelakuanmu, saya sudah nampak kelakuan habis I would say yang profile. Kaiko personality profile. Kalau profile untuk menginterpretasi 100% 5 kod. Maksudnya saya boleh nampak you dengan jelas. Faham tak? Semua sifat-sifat you saya boleh baca. Ya? Misalnya kalau kita nak meramalkan pelakon tun, kita mesti gunakan 5 dimensi. 5 dimensi. 100%, 5 dimensi. Kita mesti gunakan 5 dimensi. Ini. Dan kod ini boleh kod nature, sifat fitrah, kod nurture, sifat yang dipelajari, dan kod gangguan. Campur-campur. Kalau kita boleh baca lakukan macam Trumps, orang-orang yang kompleks. Ya? Pak Nabi tak kompleks itu sebenarnya tak cepat-cepat dia boleh digunakan kerana dia tak begitu kompleks. Ya? Terlalu jujur. Itu sebab cepat-cepat dia tak boleh lah. Faham tak? Jelas? So, apa gunanya kita gunakan ini? Ego. Dimensi ini apakah peranannya? Kerana dalam gangguan HAD, tipologinya ada banyak. Misalnya orang ini, dia salah satu gangguan gangguan ego yang personality ialah explosive aggressiveness. Explosive aggressiveness ini terminologi yang sangat tinggi lah. Ialah orang itu dia agresif, sangat agresif. Bila dia marah, dia akan bunuh orang. Dia akan tendang sini, tendang sana, dia akan boleh dikawal. Dia akan berhancur semua di sekeliling, semua satu di sekelilingnya. Itulah explosive aggressiveness. So kalau kita nak misalnya bantuan sama ada dia masuk ke maximum security atau minimum security, bila kita kedapatkan kumpulan bantuan ini,
kita mesti tempatkan mereka kepada maximum security. Maksudnya dia tak ada freedom. CCTV manage his movement because this guy is dangerous. Nampak tak? Nampak tak? Kalau dia suffer lah, kalau dia okay, normal, low in this typology, then you can put him in minimum security. Faham tak? Faham tak? Saya bagi satu contoh lah. Ada beberapa lagi typology lah. Ini salah satu typology. Ya, ada bodoh-bodoh yang menapik tak ada. Dia buat sesuatu untuk diri saja. Yang lain tak peduli. Ada. Jadi ya, ego kita lihat ada ego yang baik. Ego baik ialah high E tanpa SA. E tanpa high E tanpa high SA. No, bukan high E tanpa high SA. Okay. Sama ada tinggi atau rendah, bila dia campur high SA, semua sifat-sifat yang baik akan kita nampak. Jelas? Kalau E tanpa low SA, semua ego jahat. The shadow of Earth, the darker side of Earth. Jelas tak? E campur low SA, semua jahat. Okey? Jelas? Inilah cara kita buat interpretasi. Boleh faham? Ada soalan? Ya? Ada soalan? Tak ada soalan? Ada psikologi di sini. Any questions? Agree or not? Agree, You see, it's very important, very important. Kerana 2 jam saya tak boleh bagi you disorder long list. High self-actualization disorder, low self-actualization disorder, high egocentric disorder, low egocentric disorder. Now we are very different from the United States. Ini orang putih banyak pandai tipu lah. Itu sebabnya saya marah. You know what? You see a DSM, you got DSM 1 lah, DSM 2 lah, DSM 3 lah, DSM 4, now DSM 5. And then I study, acute anti-disorder. They come up with a list of symptoms. They say if you have 16 and above, then you're acute. You're suffering from acute anti-disorder. And what about the rest, man? They can come up with many types, They say if you have 30 symptoms, they say 16. And then when you come to treatment, what kind of treatment are you giving? All the treatment is the same, cognitive therapy, effective therapy, whatever therapy. Now, you must justify what kind of therapy to help this person. You get the idea? They simply shoot that. So they are actually addressing the symptoms, they are not addressing the disease. I always tell this American fellow. So jangan percaya kepada mereka. Mereka baik pandai bohong. Agree or not? That's why I'm posing to you lah. You people are exposed to it. You know me? Ego is different. Because if it's SA is a psychodynamic group. So you better use psychotherapy. If it's under cognitive theory, then you use the cognitive therapy. If it is SO, you use the affective therapy. If it is behavioral, you use behavioral therapy. You know what I mean? You have to be able to identify the source. Why? To be able to help people, to counsel people, to treat people. There are 4 rules. I always tell them that. 1, describe behavior. 2, explain behavior. 3, predict. Number 4, take action. DSM, can you explain behavior? Can or not?
You know, if you cannot explain behavior, it's difficult to teach people. I must know the cause. You commit suicide could be due to many reasons. The reason could be, you know, you lost hope. You cannot earn believe it. You got a big burden to support, and you don't have the confidence to bring them through the crisis. You prefer to die. Or you commit suicide because you fall in love with somebody. You know what I mean? And the person abandoned you, love addiction, and then you take your life. Without her, I will die. And there are people like that. No, so commit suicide have got many reasons. No? Kalau kita tahu sebabnya, bagaimana kita ubah? Setuju tak? If you know the reason, you cannot treat people. I told him right in the face. You know, saya selalu bertengkar dengan adik-adik psikologi di akademia. You know, I said okay, you can shoot down my ideas. Go ahead. We will actually discuss that. You know. So this is what I did lah. That's my hobby lah. Okay, any questions? Ada soalan? Egocentric, boleh? Faham? Okay, the next one is social-centric. Social-centric. This one. Social-centric, mula-mula kita mesti tahu apakah kasih. Salah satu keperluan duniawi kita ialah keperluan, kehendak, kemauan dan motivasi untuk memberi kasih sayang, mempedulikan, take care, altruism, social interaction, care, empathy, you know, and relationship is important for this. Social interaction, social acceptance, and interaction. Maksudnya, kalau kita lihat social centric, ini social centric ialah altruism. Altruism ialah kasih sayang, love and care. Mother Teresa is altruism. Okay, 1. 2, affiliation and belongingness. Affiliation and belongingness means we work together as a team. We are all together. We are all one. You know. So affiliation, we belong to the same group. So that's how it's called. This one is actually by affiliation and belongingness is by Maslow. 3, you have warm-hearted. Warm-hearted, if you were to translate it, it could be friendly. Some people are warm-hearted. They are very friendly. They like party. They are very sociable type. Jelas? Dan 4, the empathy. Maksudnya dia boleh meletakkan diri di posisi anda dan dia boleh perlukan bantuan kalau perlu. Empathy. They understand your behavior. They understand how you feel, how you care. Itulah empathy. Jelas? Big relationship oriented, or you can use the word affinity. Maksudnya yang penting di sini ialah perhubungan dan persaudaraan. Faham tak? Jadi bantuan kalau kita lihatlah
ada yang mempunyai ISO, FSO, ESO, BSO dan low SO. Kerana manusia terletak dalam kesinambungan high SO, maksudnya sociable, dengan asocial, low SO. Ada orang yang suka bergaul, ada orang yang tak mahu bergaul. Faham tak? Faham tak? Dan saya rasa banduan pun ada ke tak? Ada pun ada tak yang suka bergaul, kawan ramai, bergurau senda, berinteraksi, kerja dalam kumpulan, tolong menolong, ada tak? Ada banduan yang asingkan diri, tak mau campur. Dia tak? Ada tak? Dan dia semua tempat-tempat yang ramai orang dia akan elakkan. Dia tak? Don't ada dia tak? Ini yang kita ukur lah. Mengapa kita mesti membezakan? Apakah gunanya mengenai pastikan social-centric panduan? Apakah gunanya? Apakah gunanya? Okey, kalau panduan SO itu tinggi, kalau kita nak peruntukan kemahiran hidup, semua kerja-kerja yang perlu hubung dengan manusia, kita bagi kepada dia. Faham tak? Like serving old people, looking after orphans misalnya. Ini kerja-kerja sesuai untuk paduan. Faham tak? Faham tak? Service, anything that deal with people, deal and serve people. Kita high SO. Kemahiran hidup. Misalnya sekarang syarikat bank. So kita kena pastikan kalau high SO, all the voluntary club, all the club that actually help people, care about people, looking after the old, service dan paling baik. Atau restaurant worker serving people, high SO. Faham tak? Jadi jangan mengepastikan ini orang high SO, kerjanya ialah kerja yang sesuai dengan sifat fitrahnya. High SO. Kalau low SO dia tak mau campur. Misalnya data entry mungkin boleh, atau komputer, tak perlu campur orang. Kerja-kerja yang tak perlu campur orang, kerja-kerja yang dia boleh buat sendiri tanpa gangguan orang lain. Inilah salah satu cara. Dan kalau orang itu low SO, kita nak bedakan high SO supaya bila dia keluar, dia boleh buat networking. Kalau tak boleh buat networking, kerana dia punya SO tak sangat rendah. Faham tak? Dan SO juga ada SO yang baik. Kalau high SO, ada apa high SO campur high SA, semua sifat-sifat social-centric yang baik akan keluar. Warm, caring, friendly, empathy, love, all the good qualities akan keluar. Kalau SO campur low SA, semua sifat-sifat yang kurang elok akan keluar. Misalnya benci, dendam, dengki. Faham tak? Faham tak? Marah. Marah ya. Dengki.
hasad dengki, ini semua sifat-sifat yang akan. Kerana low SA. People can mix with you, nice with you, socialize, party, and so on and so forth. But it's unreasonable, it cheats. All the bad qualities are here. So when you tamper these two, the good and the bad, all the bad qualities here. Got it? Got it? That's how we differentiate between the positive traits and the negative traits. Not like other instruments. Other instruments they imply, they cannot explain. We can explain why the person is having negative traits. Got it? Itulah bezanya antara kartu dan orang. Ada soalan? Soalan? Kalau SO ini terlalu tinggi ya, so jadi gangguan. Terlalu tinggi. Aduh. SO, high SO yang terlalu tinggi, excessively high SO. Excessively high SO telah menjadi satu gangguan. Excessively low SO also menjadi gangguan. Jadi ada gangguan low SO, ada gangguan high SO. Umpama gangguan low SOD ialah orang-orang ini dia asingkan diri sendiri, self isolation, detachment. Does not meet to anybody. Does not talk to anybody. That is low SO. One of the typology lah. Itu contohnya lah. Nampak? And dia tak boleh mendekati orang itu menjadi kawan-kawan tak boleh. Sesebentik dia jangan. That's a disorder. Nampak? Tapi high SOD can be also because extreme sensitivity. It's so extremely sensitive. That maybe so sensitive. You stress everyone. You get hurt all over, and he shows all his negative reaction coming out. That is also disorder. Faham tak? So extremely high is always a disorder. Whether it's high, I give you an example. There are many. And the slide ada many. Saya rasa maybe I will post the slide in one of the I don't know. Maybe you have to create a group lah. What group is this? And say about the slides. You boleh baca. Okay? Ada soalan? Ini SO. SO penting juga. Pergaulan kasih sayang itu penting juga. Kalau orang itu kurang, kalau dia terlalu low social rate, kita boleh bantu dia. Kerana hidup manusia kita saling bergantung. Kita tak boleh hidup sendiri. We have to be interdependent. Itu sebabnya we have organization. We organize people into group. We also share common goals. You see? So we have common interests. It is very important. Sangat-sangat mustahak kita SO mesti tinggi. Tetapi SA lebih penting daripada SO. So SO plus high SA bagus. SO plus low SA tak bagus. Okay? Low SA perlu kita buatlah terapi lah. And if you want to buat terapi, then I would suggest that they use Carl Rogers personal centered therapy. Humanistic area. Use the humanistic guru therapy to help this. Because SO come from social humanistic theory. Okay? Are you clear? Ada soalan? Tak ada. Now, dimensi yang satu lagi ialah
Security. Seperti biasa, kita mesti tarik apa maksudnya security. Tarifnya paling penting dah. Itulah. Ada soalan dia padankan kok dulu. Tembak soalan. This is one way ni, kawan. Ada soalan tak? Tembak saya. Tak ada. Boleh faham tak? Yang tak pernah berkursus dengan saya boleh faham tak? Boleh ya? Yang berkursus saya rasa lebih lah, division. Yang tak berkursus dengan saya ini yang saya risau lah. I don't want to confuse you. Ini orang cakap apa? Alright. Besar tua, orang tua. Tahun ini 80 umur. Orang kata kawan saya, you nak mati kuliah lagi ya, you mesti rehat di rumah lah. Selama mati tiap orang. Masih bagi kuliah. Saya kata ini tanggungjawab saya. You know, dan saya rekan itu. So what to do? No choice. Okay. So security. Sama. Keperluan, kehendak, kemauan, motivasi untuk keselamatan sama-sama. Satu, yaitu peraturan, orderliness, peraturan, compliance. Compliance means mengikut prosedur, undang-undang, regulations on compliance. For precision. Yang 5, kepastian. Itulah tarifnya. Ya, nah saya tahu sekali lagi, semua tarif ini keselamatan, peraturan, compliance, precision, kepastian ada disokong oleh ahli-ahli psikologis. Jadi security kod dia ialah SE. Keselamatan SE1, SE2, SE kod, SE3 SE4, SE5. Begitu pula untuk SO2 saya tak tulis lah. SO1, SO2, SO3 sama lah. Same. Tapi di sini saya tulis. Inilah code. Jadi orang tanya, why you use code? Saya kata kepada mereka, scientific. Kalau kita guna code, is science. It's no longer art. Macam 1 plus 3 is 4 is 4. See? Kalau dia tidak guna code untuk interpret, kalau saya kata okay, SA1 plus SA2 plus high SA1 FSE2 plus low SO plus what we say, they say CD. You know, formula dia lain dong. Tapi saya boleh baca dong pelakuan dia. Berdasarkan kod. Nampak? Itu sebabnya Kaiko boleh menyelesaikan semua masalah yang berlaku kerana manusia, pemeriksaan manusia. We can solve all problems because we are using codes. We can combine the codes to interpret behavior. Itu sebabnya manusia yang unik, infinite. Kita tak boleh put a number. Mana boleh put a number? All of us have different codes. You know what I mean?
You know what I mean? This is what Kaiko is. We are using codes. And then very important you will look at these codes. Very important. Because each code has its interpretation. Each code can diagnose different type of patterns of behavior. Each code can come up with a treatment. Found that? So maybe in the future, in time to come, it can be customized. You want to find out what? You just tick, the instrument will come out. That is my final my vision. Don't need to what? Product don't need just what you just tick will come out. No? Itu yang saya akan buat lah. Now, ini dah ya. Faham? Ada sarjana, I'm not going to talk about that. Now, same also. Kalau misalnya keselamatan, keperluan keselamatan, orang yang mau selamat bagaimana? Dia sangat very cautious, very careful, and make sure that he avoid all the dangerous things. You know, that's why he want to be selamat. So people want to be safe, what do? They save money. If there is a rebellion outside, they won't go. Demonstration, NGO, those who want to selamat, they prefer to stay home. I will prefer to go. Kalau low SE lain. Low SE, high SE. High SE, you have ISE, FSE, ESE, DSE, and low SE. Okay? High SE, dia menjaga keselamatannya. Keselamatan yang paling penting. Kalau rumah, dia akan pasang CCTV. Dia akan duduk di taman mereka misalnya. Pada kalau ada dia mau selamat dan cima kamu. Kalau ada rusuhan, tetap jangan main. You pergi saya lepaskan dulu di rumah. Ya tak? Kalau dia mau selamat dan jimatkan wang. Kalau tak ada wang, ada wang. Faham tak? Kerana diri keselamatan yang tinggi, high SE. Jelas? Peraturan ordinance. Kalau misalnya orang ini dia mau selamat, semua dia berdisiplin. Dia ikut peraturan, they arrange everything meticulously, they're very organized, plan ahead. Kerana dia nak hidup yang selamat. I want a peaceful life, no stormy please. Jelas? Compliance, follow system, follow rules, follow procedure, obedience, compliance. Ya tak? Precision, everything must be accurate, meticulous, detail oriented. No error please. I don't want to make any mistakes. Very highly precise. Nampak? Certainty. Salah satu yang saya buat, mesti ada kepastian, ada guarantee. Those of them, they don't want to go into the unknown. So kalau misalnya orang ini high SE, very very low risk. No risk please. Everything mustn't put me in danger. No risk. Low SE, high risk. They are very adventurous. Faham tak? Begitu pula kalau kita lihat baduan, ada lah baduan yang high SE bagaimana? Kalau baduan itu high SE, bila dia bangun, dia akan bersihkan dia punya sel, dia blanket full nicely, dia sangat berdisiplin, dia ikut peraturan, dia obedient, dia follow rules and regulation. Ya, ini bagus tak? Ada tak baduan ini? Ada baduan yang lain.
dia pecah, langgar peraturan, dia buat berusuhan, buat kacau, jadi risau. Ambil risiko yang tinggi, dia cuba lari daripada badua, daripada penjara, risiko. Buat berusuhan ialah low risk. Faham tak? Tapi juga lihat, kalau SE campur high SA okey. Kalau SE campur low SA, ini yang kacau. Kumpulan ini yang kacau. Faham tak? Kumpulan ini yang buat berusuhan, lawan, pecah penjara kalau boleh, break jail, ambil risiko yang tinggi. Faham tak? Faham? Jelas? Boleh bezakan antara SE yang baik dan SE yang kurang baik. Boleh bezakan? Boleh tak? Bagus. Kalau terlalu high SE, kalau terlalu tinggi, dia terjadi SED. SED ialah orang ini dia menjadi perfectionist. Semuanya mesti betul. Kalau sikit tak boleh, dia pun marah, dia pun tense. Itu sudah jadi gangguan. Ya, maladif and that are perfectionist. Ini sudah jadi gangguan. Everything, not he will actually throw tantrums. Affect everybody. Lagi satu ialah imagine worries, imagine fears, phobia, ketakutan, kebimbangan itu sebenarnya tak ada, tapi dia imagine ada. Ada tak orang itu? Dia tak? Sometimes that imagination can go wild. They start hallucinating. They start thinking of something that is impossible. You know what I mean? And that becomes a disorder. Kalau orang itu dia simpan barang-barang tak mau buang, barang-barang yang tak guna lagi, yang actually rubbish. Wah, you go all the house of bottles, semua ada di sana. Holding. Itu juga satu. Nampak? Baik. Jelas? Kalau low SED juga gangguan. Low SED ialah orang-orang ini dia telah buat sesuatu secara reckless, impulsive, dangerous thing. He doesn't care about his life. Kalau sangat-sangat bahaya, dia akan buat. Macam awal budak-budak sekarang lah. Motorbike lajak. Itu disorder tau. Ada anak kita, kampung kita yang tujuh orang jalan ke gunung. Lalu dia naik motorbike lajak, stretch a hand ahead, like that. That is a disorder. It's a disorder, mental problem. Have to be treated. You know what I mean? Because low SED, yang ada risiko yang sungguh tinggi. Dia tak peduli dia punya hidup. Tujuh orang mati, dia dapat tak? Itu juga is disorder. Bagi saya lah. Faham tak?
Any questions? So security, you have to be able to find out security yang baik, security yang mempunyai sifat-sifat yang tak baik, the shadow persons. Dan kita boleh bantu. Kerana orang-orang yang mempunyai security yang tinggi, elok kita kalau kebahiran hiduplah, kita hantar dia kepada kilang-kilang yang memulakan dia menggunakan tangan untuk membuat sesuatu. The good hands, technical. So these are the people high SE. Kita tengok dan kita nak cari kerja untuk dia, hantar dia ke kilang-kilang sebagai pekerja technical. Anything that is practical, anything that is using your hand, itulah sesuai. Faham tak? Faham tak? Kalau low SED lain, low SED ini dia bahaya, dia akan cari sesuatu yang sensasi yang dia rasa shock, itu sebabnya. Faham? Dan low SED low SED kalau lihat cuma penaga dada. Mengapa mereka mahu menjadi penaga dada? Kerana dia dapat berikan keselamatan. Dia tak cuma sesuatu yang shock, yang bagi dia shock, sesuatu yang bahaya. Itu sebab dia terperangkap di sana. Itu sebab dia jadi penaga dada. Ya? Kalau kita nak bantu, kita bisa tahu sama ada dia penaga dada yang tegar, yang menolak, menerima. Dia find out whether it's hardcore drug addict. Bagi drug addict, itu cadangan saya lah. Kurungkan mereka di sebuah pulau. Jangan membiarkan sebarang dada masuk ke pulau itu. Very high security. Sampai dia ajar dia tanam pokok, bela ikan, bela udang, macam-macam lah. Sampai dia kering, baru kita buat pemulihan. Kalau kita tak buat demikian, tak boleh. Sedangkan dia dipengaruhi dana, pemikirannya tak rasional. Dia tak boleh berfikir, jadi tak boleh besar. Setuju? Setuju tak? Kurungkan mereka. Ya, cukup masuk. Oh, okay. So one last one, very fast. One last one, Yang last one, ini sangat penting. Complexity. Ialah C. Kodnya ialah C. Complexity ya, orang ini dia tahu segala sesuatu yang berlaku. He is know alam persekitaran. Dia tahu sesuatu. Dia mempunyai visi satelit. Sesuatu yang berlaku di alam persekitaran dia bisa tahu. Jadi orang dia curious, inquisitive. Dia ini adapt. Dia boleh menyelesaikan diri dalam apa-apa keadaan pun. Dia pandai mempengaruhi orang. Dia cakap-cakap orang terpengaruh oleh dia. Percaya dia. Dan dia ada banyak ramai sokongan. Dia ini strategize, analyze. Dia boleh meramalkan apa yang berlaku. Cognitive abilities very high. Dan dia boleh berbelit-belit. Dan orang ini komunikasi. Dia tahu apakah maklumat yang harus diberi, atau maklumat harus disingkat, apa maklumat yang boleh disampaikan. Dia kawal. Ini C ya, ialah orang-orang yang mempunyai otak kecil, sangat-sangat bijak. Ya, haraplah kalau kita ada high C,
dengan high SA, dia akan menjadi pemimpin yang baik. High C sangat penting tau. Orang ini cerdik. Kita mesti pemimpin kita mesti cerdik. Kalau dia jadi wakil rakyat, parlimen mesti cerdik, mesti pandai otak. Cognitive abilities must be very high. Faham tak? Kalau kita pilih orang-orang yang bodoh-bodoh judi di sana, kita yang mati. Mereka dapat gaji budak. Ya. Jadi kita high C campur high SA, pemimpin yang baik. Faham tak? Tapi high C juga boleh menjadi gangguan. High C gangguan. High C gangguan ialah orang-orang terutama usahawan, politikus dan ramainya. High C yang cukup tinggi, psychological manipulation, game of deceit, penipuan, game of deceit, social chameleon, berubah-ubah, pakai banyak mask, brainwashing, exploitation. Matilah kita. Kalau he's suffering from complexity disorder. Can you see that? Can you see that? If he's suffering from complexity disorder, in other words, the English word I'm going to use is this person is a psychopath. Psychopaths are people who will manipulate the masses, who is gila kuasa, gila duit. He doesn't care about your people as long as he achieves his personal agenda. And he's never satisfied with the money he has. He wants more and more and more of it. And by doing that, and by exploiting the masses and putting himself above the interests of the rest, he leaves a trail of destruction, a trail of doom along the way. That is what happened in many countries. Okay? Okay? Very dangerous. The C. But if C plus high SA, very good. So if you want to be promoted, you must improve your C. Okay? Jelas? Jelas? So now it's the time to break. Okay. Any question? No more question, we go for a break. And thank you for listening to me. I wish I had more time with you. Okay? Boleh faham Did I keliru you? No Okay, thank you so much. Let's go for our reference. I hope to see you someday. Okay, take care. Thank you, sir. Hi. Okay. This other side. Gangguan. Jangan menarik. You are a psychologist. Saya psikolog. Good. Barulah saya belajar. Oh, baru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin yang pertama saya ucapkan selamat datang daripada luar, datang untuk perlu kajang untuk Maktab Melayu Malaysia. Saya dulu saya KFT Muhammad Hafiz bin Muhammad Aidin, selaku pengelaras untuk Maktab Melayu Malaysia untuk khusus Psycho Sultan. Apa yang saya nak sentuh berkenaan di sini sikit ya, lebih kurang dalam 2 minit. Lepas daripada ni tuan boleh keluar untuk minum di luar, untuk kita sediakan di luar. Okey, untuk pagi ni pendaftaran khusus. Datang dulu kita guna QR code. QR code saya dah lekatkan kat luar, dekat pintu auditorium ni ada 2. Lepas tu 2 lagi dekat tempat makan. Jadi saya minta tuan-tuan untuk I can correspond directly with you. scan di situ QR code lah. Untuk pada